Okey, Assalamualaikum guys. Kembali bersiaran bersama saya AB Studio di sini. Alright, pada apa yang dah tengok video yang saya upload dulu, video makeover bilik tidur dengan pemasangan lampu IKEA, terima kasih saya ucapkan. Dan pada yang masih baru di channel saya ni, jangan lupa like, subscribe dan share video-video saya, okey? Kalau hampa yang dah tengok video yang saya upload sebelum ni, saya ada share satu video pasal makeover bilik tidur part 1. So part 2 belum menyusul. Pasal tak dapat sambutan. Okey, jadi dalam video tu nanti hampa boleh tengok macam mana saya makeover bilik tidur tu dari mula sampai ke habis. Video kali ni pun saya nak share juga pasal makeover, tapi bukan makeover bilik tidur. Kali ni saya nak share video pasal makeover room studio saya. Saya ambil masa tak lama pun nak makeover studio ni ataupun bilik ni, dalam 2 hingga ke 3 hari. Sebabnya barang saya dah ada, PC semua dah ada, cuma saya tambah sikit-sikit, buat kerja cat sikit, buat kerja lighting sikit. So jadilah bilik simple macam ni. Alright, nanti lepas video yang saya akan upload ni, hampa akan tengok kalau hampa perasan cat yang sebelum saya cat ni, yang warna biru ni, cat sebelum ni ada cat color merah. Cat color merah tu mesti hampa tanya awak macam duk elok lagi, kenapa pergi tukar? Okey, ada 2 sebab kenapa saya tukar. First, saya ada tengok satu YouTuber ni, nama Mak Saleh, dia ada upload video dia cat bilik dia. Dan saya tengok colour yang dia cat tu nampak cantik, nampak menarik. Biru dia lain macam, buat saya tertarik. Kemudian kod cat yang dia bagi tu saya try cari, tapi malangnya tak ada dalam Malaysia, tak jual kat dalam Malaysia. Saya terpaksa cari yang seakan-akan kod warna macam tu. Okey, seakan-akan kod warna macam tu. So kalau cat dinding ni saya prefer Nippon lah. Saya ambil. Bila dah dapat kod cat tu, saya puas hati, saya tengok warna pun seakan, saya terus pergi beli. Saya beli dalam 2 tong macam tu, untuk pakai saiz dalam saiz bilik saya ni lebih kurang 2 tong kecil lah, sebab dah pernah cat sebelum ni. Dan sebab yang kedua, dulu saya ada hire seorang bangla ni untuk cat bilik saya. Lepas tu bila masa tu nak masuk rumah lah, bila dia ada rushing duk minta kod cat kat saya, nak bang minta itu kod cat bang, kita mau cat cepat. Okey, tak apa, saya bagi kat dia kod cat. Saya pun tahu macam mana pilih color merah. Bila saya bagi color merah kat dia, dia cakap bilik saya tu, warna bilik saya merah tu macam ni. Tu geram tu. Dia boleh kata warna tu macam warna. Okey, tak apa. Sebab tu dah alang-alang menyelup bekasam, biar sampai ke pakai lengan. Awak kata hang bawa masam sebab hang pakai baju tak ada lengan. Nah, tu dia ambil. Pasal itulah saya tukar tu kan. Alang-alang nak make up, nak make over bilik ni, saya tukar tu ya. So, saya tak nak buang masa, kita tengok video yang saya upload untuk hangpa semua. Okey, jom.
kurang? Terang berderang. Try kuning satu. Cantik. Warm light satu. Nampak tadi. Tutup. Ni. Okey, ni kuning. Yang ni kuning. Apa ni? Dia apa? Apa ni? Apa ni? Oh, dia adjust, dia boleh dim. Style lah. Apa ni? Sekali lagi. Apa ni dah lagi dah. Okay, dim nampak? Dia dim. Cantik lah. Okay, bye. Yeah. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face just to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face just to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. Thank you kepada yang menonton. Harap hampa semua suka. Kalau tak suka pun tak boleh buat apa. Tengok dan semoga terhibur sajalah. Okey, terima kasih kepada semua yang saya ucapkan. Jangan lupa hit button subscribe, like and share. Teruskan menyokong karya-karya saya lepas ni. Right, insyaAllah saya akan buat konten-konten yang the best lagi untuk hampa semua. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.